Wah, cikgu, video pengenalan tadi saya nampak ada kereta kawalan jauh, cikgu. Ya. Tapi yang menariknya, kereta kawalan jauh tu ada kamera di atas. Ya, Masih. Jadi itu boleh dijadikan sebagai alat pengawasan, cikgu. Ya, itulah kelebihan sistem kawalan, Muhsin. Okey, kita boleh kawalnya ke mana-mana tempat yang kita kendaki dan tempat-tempat yang kita sukar untuk kita capai. Okey, jadi itulah mata pelajaran untuk kita terokai untuk hari ini. KPM. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat pagi saya ucapkan kepada murid-murid di rumah mahupun cikgu-cikgu yang sedang menonton. Hari ini anda bersama saya Muhsin Nazli di Teroka Didik TV KPM. Baiklah, sebelum saya bermula, elok skrinnya. Saya nak ingatkan kepada murid-murid di rumah ataupun cikgu-cikgu yang sedang menonton, kita kena sentiasalah patuhi SOP walaupun sekarang dah ada kelonggaran. Kalau boleh, keluar rumah, pakailah mask. Pakailah dua mask pun tak apa, asalkan kita terjaga. Dan lagi satu, jaga jarak kita sekurang-kurangnya 1 meter dengan orang sekeliling kita. Dan ni yang paling penting, jangan lupa bawa gel sanitasi tangan ke mana sahaja. Kalau tak ada, rajin-rajinlah cuci tangan. Baiklah, hari ini kita akan belajar mengenai mereka cipta sistem. Dan dengan itu, kita tampilkan cikgu yang jauh dari Seremban, Cikgu Muhammad Ramdan. Apa khabar, cikgu? Baik, alhamdulillah, Muhsin. Terima kasih. Alright, cikgu. Sebelum kita mula, elok sekiranya cikgu perkenalkan diri cikgu dulu. Orang kata apa? Tak kenal, maka tak cinta. Silakan, cikgu. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua murid-murid di luar sana? Nama saya Cikgu Muhammad Ramdan bin Abdul Rahman. Saya mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rembau. Pengalaman saya mengajar mata pelajaran Reka Cipta ni hampir 15 tahun lah. 15 tahun ni, cikgu. Ya, lama tu, cikgu. Okey, cikgu ada nama glamour cikgu kat sekolah? Nama glamour saya, biasa kawan-kawan saya panggil Cikgu Madan lah. Cikgu Madan. Okey, cikgu. Okey, kita dah kenal cikgu kita untuk hari ini. Tak lengkaplah kalau kelas kita pada hari ini tak ada murid-murid. Jadi jom kita kenal siapa murid-murid kita yang ada untuk hari ini. Okey, kita ada daripada SMK Undang Rembau Negeri 9. Saya sebutkan yang pertama, kita ada Hadi Zakwan. Silakan, Hadi. Hai, assalamualaikum Cikgu Ramdan dengan Abang Sin. Waalaikumsalam. Saya Hadi Zakwan bin Zanaruddin. Abang Sin dengan Cikgu Ramdan boleh panggil saya Hadi. Hadi. Baiklah, Hadi. Terima kasih. Seterusnya, kita ada Amar. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Cikgu Muhsin dan Cikgu Ramdan. Nama saya Ahmad Farihi bin Sofian. Boleh panggil saya Amar. Amar. Baiklah, Amar. Kemudian kita ada Nur Zikri. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai Abang, hai Abang Muhsin. Hai Cikgu Ramdan. Nama saya Syah bin Masyamsul. Boleh panggil saya. Okey, kemudian kita ada satu-satunya bunga pagi ini. Silakan, Natasha. Assalamualaikum semua. Hai Abang Cikgu Ramdan. Hai Abang Masin. Nama saya Nur Natasha binti Fajri. Boleh panggil saya Natasha. Alright, Natasha. Dan terakhir sekali, kita ada Naim. Silakan, Naim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai Cikgu Ramdan dan Abang Masin. Nama saya Kainul Naim bin Muhammad Jaafar. Boleh panggil saya Naim. Alright, itu dia pelajar-pelajar daripada SMK Undang Rembau Negeri 9. Pelajar cikgu ya, cikgu? Ya, semua pelajar. Semua satu kelas? Satu kelas. Okey, tapi mereka pagi ni mungkin kurang bersemangat. Saya nak semua bersemangat sikit, boleh? Sebab apa? Sebab kita dah berada di bulan kebangsaan. Kita kena bersemangat sebab
perkara yang kita nak belajar untuk hari ini dan bersemangat sebab kita berada di ambang kemerdekaan. Nah, jadi kita kena buat sesuatu dengan bersemangat. Baiklah cikgu, untuk reka cipta sistem cikgu, mungkin cikgu boleh ceritakan sikit pengenalan ataupun objektif pembelajaran kita yang akan kita terokai untuk hari ini cikgu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey, jadi apa khabar semua murid saya di luar sana? Okey, jadi hari ini kita akan sama-samalah meneroka sistem kawalan . Okey, di bawah tajuk tajuk sistem . Okey, jadi pertama sekali kita perlu tahulah apakah itu maksud sistem kawalan. Maksud sistem kawalan. Okey. Pertama, sistem kawalan merupakan satu set peranti yang mengawal sesuatu pergerakan atau sesuatu fungsi satu peralatan. Okey, ia merupakan gabungan beberapa komponen yang boleh beroperasi berdasarkan kepada kerja yang dilakukan setelah diprogram. Ha, jadi kalau kita tengok maksud sistem kawalan tadi lengkap . Ha, jadi dia ada maksud yang pertama sekali ialah gabungan beberapa komponen yang beroperasi berdasarkan kepada kerja yang dilakukan setelah diprogramkan. Okey. Menarik cikgu. Saya pastinya tak sabar sebab saya tengok macam-macam ada kereta kawalan jauh, ada macam wiring macam robot sikit. Mungkin kat sana ada apa tu cikgu? Ini dia panggil digital visualizer. Macam-macam lagi. Itu biasanya saya nampak macam dekat hospital, dekat klinik pun ada. Ini untuk meter untuk mengesan tekanan darah. Tekanan darah. Yeah. Dan ini kita ada apa cikgu ya kat depan ni? Ini adalah alat untuk kita untuk binding buku . Untuk sistem mata pelajaran kita untuk hari ini. Baiklah cikgu. Saya pasti cikgu banyak lagi info yang untuk dikongsikan, tapi jangan ke mana-mana, kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini di Teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. Tahukah anda, Al-Jazari yang dilahirkan di Al-Jazira, Mesopotamia adalah individu Arab yang penting dalam ilmu robotik Islam. Beliau merupakan penulis kitab Fi Ma'rifat Al-Hiyal Al-Handasiyah, buku pengetahuan ilmu mekanik pada tahun 1206 yang menerangkan mengenai 50 alat mekanik serta arahan untuk membinanya. Ya, kita bertemu kembali dalam Teroka Didik TV KPM. Cikgu, tadi cikgu ada ceritakan sedikit apakah sistem kawalan kan cikgu? Ya. Saya nak tanya cikgu, macam kalau kita belajar menunggang motosikal kan cikgu, masa saya mula-mula belajar menunggang motosikal, macam mana kita nak elakkan diri kita daripada terjatuh cikgu? Okey. Okey, dalam kes kita menunggang motosikal ni, perkara yang kita perlu ambil kira ialah dari segi kawalan handle. Kawalan handle dan kelajuan. Okey, jadi kalau kita rujuk kepada tubuh badan fisiologi manusia kita, mata kita akan merupakan apa isyarat masukan kepada kita untuk menilai persekitaran kita. Okey, jadi isyarat daripada mata tu kita akan pergi kepada ke otak kita lah. Otak kita akan menilai situasi tersebut dan memproses. Jadi hasil daripada maklumat diproses di otak kita akan dihantar ke otot tangan kita lah. Jadi badan kita akan bertindak lah cikgu kan? Dia akan bertindak pada situasi tersebut. Jadi tak adalah macam kalau bawa motor, kalau tutup mata memang sasar jatuh cikgu. Memang jatuh lah. Jadi mata tu penting cikgu kan? Ya, betul. Bawa daripada mata ke otak, ke hati. Terus. Bukan cikgu? Bukan. Okey, dikawal oleh otot tangan kita. Okey. Kemudian cikgu? Okey. Kita akan ke slide seterusnya. Okey. Untuk slide seterusnya, boleh rujuklah kepada slide. Okey. Secara umumnya terdapat tiga prinsip sistem kawalan. Okey, tiga prinsip sistem kawalan iaitu prinsip yang pertama, prinsip input, proses dan output. Okey, prinsip yang kedua, sistem kawalan terbuka, dan prinsip yang ketiga, sistem kawalan tertutup. Okay. Itu tiga prinsip yang akan kita belajar untuk hari ini lah cikgu. Ya, betul. Okey.
Jadi untuk saya menerangkan prinsip yang pertama, iaitu okey, prinsip input proses output . Okey, prinsip kalau rujuk kepada slide yang dipaparkan, okey. Prinsip input proses output ni merupakan konsep asas konsep asas kepada semua sistem kawalan. Semua sistem kawalan dalam dunia ni menggunakan konsep asas ni untuk kita jadikan sebagai rujukan untuk membina sistem kawalan. Okey, jadi kalau kita contoh paling dekat pada pelajar-pelajar iaitu komputer peribadi Kalau kita lihat pada komputer peribadi, okey, masukan ataupun input merupakan komponen ataupun peralatan seperti papan kekunci untuk kita masukkan arahan, mouse. Atau tikus. Okey, dan satu lagi alat pengimbas. Okay, jadi masukan daripada komponen masukan ini, okey, dia akan dihantar kepada bahagian proses iaitu CPU. Jadi CPU ni dia akan proses isyarat maklumat yang diterima daripada peranti masukan akan kepada maklumat ataupun isyarat yang boleh dipahami oleh peranti keluaran. Jadi peranti keluaran dia akan ambil maklumat daripada bahagian proses. Kemudian akan melaksanakanlah apa fungsi yang dikendaki. Faham. Okay. Macam cikgu cakap tadi lah, macam tubuh badan manusia lah, mata kita tangkap, otak kita proses, badan kita bertindak. Betul bertindak. Cikgu? Ya, betul. Tepat sekali Musim. Okay, cikgu, saya nak tanya, selain daripada komputer peribadi kan, apa lagi prinsip satu sistem kawalan yang kita aplikasikan? Dekat mana lagi? Okey, sebenarnya Musim, kalau kita nak cakap di mana kita gunakan, sebenarnya prinsip yang pertama ni merupakan asas kepada semua sistem kawalan . Okey, tapi untuk hari ini kita boleh uji pelajarlah. Okey, kita ada sediakan satu alatan di depan sini untuk kita uji pelajar kita. Boleh cikgu. Okey, di depan ni ada satu jack cikgu kan? Ya, jack kereta yang digunakan untuk menaikkan kereta semasa kita nak tukar tayar pancit. Ya. Boleh tak murid-murid mengenal pasti input proses output pada jack kereta. Ha, okay. Dekat sini ada A, B, C. Yang mana satu input, yang mana satu proses dan yang mana satu output pada jack kereta ini. Okay. Siapa nak jawab? Okey. Jadi kita bukalah kepada pelajar kita. Okey. Ada siapa nak jawab ke tangan? Hadi. Ya, itu Hadi. Dia. Okey, Hadi, silakan Hadi. Laju Hadi. Semangat ini yang kita mahukan. Yeah. Silakan Hadi. Okey, bahagian input dia ada dekat A. Okay, bahagian proses dia ada daripada dekat B dan bahagian output dekat C. Okey, terima kasih Musim. Okey, betul Hadi, betul. Okey, kalau kita lihat kepada jack kereta ni, bahagian A ini merupakan input Input ni kita masukkan input. Kemudian B ni adalah proses Proses dia akan naikkan turunlah jack ni. Okey, manakala C ni adalah output dia. Dia akan menaikkan kereta. Menaikkan kenderaan. Ya. Okey, ini adalah contoh untuk alatan untuk prinsip yang pertama Okey, terima kasih Musim. Okey cikgu. Baru saya tahu cikgu, selama ni saya tahu guna aje tapi saya tak tahu pun macam mana ia berfungsi. Okey, jadi cikgu ada juga sediakan satu video. Oh, ada satu. Boleh kita saksikanlah video tersebut untuk aplikasi prinsip yang pertama. Jom sama-sama kita saksikan. Itu dia prinsip yang pertama, cikgu. Yeah. Tadi yang pertama melibatkan input, proses dan juga output. Okay. Kemudian kita ada apa, cikgu? Okey, seterusnya kita lihat kepada prinsip yang kedua iaitu sistem kawalan terbuka. Prinsip sistem kawalan terbuka. Okey, dalam prinsip sistem kawalan terbuka ni, kalau kita lihat pada slide yang dipaparkan, bahagian keluaran dia, kita tengok bahagian keluaran dia tidak memberi sebarang kesan kepada kepada sistem yang mengawalnya. Jadi kalau contoh yang paling mudah sekali di sini ialah lampu isyaratlah di lintasan pejalan kaki. Cikgu, saya nak tanyalah cikgu.
Tadi kita dah belajar prinsip yang pertama, cikgu, kan? Ya. Ini prinsip yang kedua, sistem kawalan terbuka ni, apa perbezaan antara prinsip satu dan prinsip dua, cikgu? Okey, jadi kalau saya kalau dapat saya kembali kepada slide yang ditunjukkan. Mm-hmm. Okey, kalau kita lihat, okey, Okey, kalau kita lihat kepada prinsip yang pertama, prinsip pertama kalau lihat dari segi dia punya, kalau kita lihat dia punya gambar rajah blok, dia hanya basic asas. Okey, kalau kita lihat kepada prinsip yang kedua, di situ ada tambahan pengawal, eh? Dia ada masukan, ada pengawal, bagian proses dan juga output keluaran. Okey, faham. Itu dia biasa tengok, cikgu, kan? Tapi yang bahagian kotak apa wire tu, cikgu? Ya. Ha, itu bahaya tu, cikgu, kan? Kalau nak teroka, jangan teroka seorang-seorang. Make sure pastikan ada orang yang sebetulnya lah selayaknya dengan anda. Okey, Musin. Ya, cikgu. Okey, untuk saya izinkan saya lah untuk menjelaskanlah. Boleh, cikgu. Silakan. Tentang sistem kawalan terbuka. Mm-hmm. Okey, kalau kita lihat kepada saya rasa ini mana-mana pelajar di luar sana mungkin pernah ada pengalaman, ya, menggunakan lintasan pejalan kaki. Okey, jadi kalau kita tekan pada tombol di bahagian tiang di sebelum kita nak melintas, kan, bila kita tekan. Okey. Jadi isyarat masukkan daripada tombol tersebut, dia akan hantar ke bahagian pengawal. Okey, hantar ke bahagian pengawal. So pengawal ni dia akan memproses, dia akan proses isyarat masukkan tadi tu untuk dia mengaktifkan litar pemasa, timer yang ada dalam pengawal tersebut. Okey, apabila litar pengawal atau timer tersebut telah aktif, maka serentak itu juga dia akan mengaktifkan juga litar untuk kawalan lampu, lampu isyarat, ya. Jadi lampu akan bertukar daripada warna merah kepada warna hijau. Pada masa itu pengguna jalan raya bolehlah gunakan lintasan tu, boleh melintaslah. Okey. Jadi dia akan melintas, okey. Sampai cukup tempoh masanya. Cukup tempoh masanya, dia akan tukar balik kepada warna merah kembali. Maksud penjalan kaki tak boleh jalanlah. Okey, apa yang menarik tentang sistem terbuka ni ialah dia tidak mengambil kira, dia tidak mengambil kira sama ada di situ ada orang atau tidak. Cukup masanya dia akan terus tukar kepada lampu warna merah. Maka penjalan kaki tak boleh lintas. Maksudnya dia dah ada sistem yang telah dikhaskan untuk masa-masa tertentulah, cikgu, kan? Ya, betul. Okey, cikgu. Ha, apa kata kita uji lagi sekali murid-murid dekat rumah, cikgu? Ya, dekat rumah sekiranya, apakah alatan atau produk yang menggunakan sistem kawalan terbuka ni? Ha, siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Okey. Silakan. Ada ke? Nak jawab? Angkat tangan. Ya, satu-satunya bunga. Silakan, Natasha. Sistem kawalan terbuka yang ada di rumah saya ialah pembakar roti, tombol pelaras yang pemanas, yang kedua kipas angin, regulator pengawal kelajuan, yang ketiga ketua gelombang mikro, tombol pemanas. Okey, terima kasih, betul. Banyak betul barang-barang dekat rumah Natasha ni. Okey, bagus. Okey. Jadi di sini cikgu ada sediakan juga satu video macam mana, bagaimana ke aplikasi prinsip sistem kawalan terbuka. Boleh kita saksikanlah. Jom sama-sama kita saksikan video yang disediakan oleh Cikgu Ramdan. Itu dia, sampai hangus, cikgu, roti bakar dia. Itu sebab apa tu? Jadi itu sebabnya kita kena tetapkan pada mesin pembakar roti tersebut. Okey, nilai tetapan yang betul untuk membakar jenis roti yang tertentu. Sebabnya pelaras tu direka adalah bertujuan untuk membakar jenis-jenis roti-roti yang tertentu.
Contoh kalau macam roti biasa mungkin ketetapan masa dua sajalah. Mungkin kalau roti wholemeal dia tebal, kita kena panjangkan sikit masa dia. Jadi tak adalah sampai terbakar roti macam tu hangus. Elok-elok nak makan roti yang lembut jadi yang rangup, jadi biskut pula ya. Ya, betul. Okey cikgu, kemudian kita akan beralih. Tadi sistem satu dah, sistem dua kawalan sistem terbuka. Kemudian sekarang lepas ni prinsip yang ketiga pula. Prinsip yang kawalan ketiga. Tertutup. Okey. Silakan cikgu. Okey. Rujuk kepada slide yang saya sediakan. Okey. Untuk sistem kawalan tertutup, okey, kalau kita lihat kepada gambar rajah bloknya, okey, keluaran sistem dia akan memberi kesan kepada komponen yang mengawal masukan, okey, mengawal masukan. Okey, isyarat keluaran tersebut diterima oleh pengawal, kemudian pengawal akan memproses, pengawal akan memproses dan menghantar isyarat tersebut ke bahagian proses untuk tindakan kawalan yang sepatutnya. Okey. Jadi kalau dalam contoh yang paling mudah ni, yang dekat dengan pelajar, iaitu alat pendingin udara, alat pendingin udara. Jadi saya kat rumah Musin pun mungkin ada alat pendingin udara. Ada cikgu, tapi sebab saya duduk rumah sewa, tak selalu buka lah cikgu. Kalau tak, bil tinggi cikgu nak kena bayar. Mari kita lihat apakah keistimewaan sistem kawalan tertutup ni. Okey, kalau kita rujuk kepada alat pendingin udara, okey, pertama sekali kita akan kita masuk bilik tu mungkin suhu dalam bilik tu panas kan. Jadi kita ambil remote, kita tekan, kita set suhu yang kita kendakilah. Okey, jadi isyarat daripada remote tersebut akan hantar kepada pengawal. Okey, pengawal dia akan memproses isyarat tersebut, dia akan memberitahu kepada unit yang ada di luar rumah, outdoor unit, untuk beroperasi. Operasi dia akan pam cecair penyejuk kepada gegelung penyejuk yang ada di dalam unit dalam rumah. Okey, jadi unit di dalam rumah tersebut ada mengandungi motor, motor penghembus atau blower. Jadi motor penghembus ni dia akan berputar, okey, maka dia akan menghembus udara sejuk keluar daripada unit dalam rumah. Okey, jadi kesannya suhu dalam bilik kita akan mula turunlah. Sejuk. Okey, turun. Okey. Selang sebenarnya sistem, kalau kita lihat kepada gambar rajah blok sistem kalau tertutup, dia ada satu elemen yang panggil elemen suap balik. Okey, elemen suap balik atau feedback ni, okey, dia akan mengesan suhu di persekitaran. Okey, dia akan mengesan suhu di persekitaran, dia akan bandingkan dengan suhu yang ditetapkan awal tadi. Okey, sekiranya suhu yang ditetapkan tadi tidak sama, maka pengawal akan mengarahkan supaya unit luar akan terus mengepam cecair penyejuk kepada gegelung penyejuk. Okey, proses menghembus udara sejuk akan berterusan. Sehinggalah sampai tahap apabila isyarat suap balik dia akan membandingkan dengan suhu tetapan tu, jika sama. Jika sama, maka pengawal akan mengarahkan unit di luar untuk berhenti seketika. Berhenti mengepam cecair sejuklah. Jadi blower tu atau tu akan berpusing perlahan. Maksudnya dia suhu dah mencapai titik keseimbangan yang samalah. Selesalah dalam bilik tu, tarik selimutlah. Tarik selimut. Okey. Jika jatuh, dia akan on baliklah. Jadi proses ni berulang-ulang. Itulah kelebihan sistem apa kawalan tertutup. Okey. Saya baru nak tanya tapi cikgu dah cerita kelebihan dia cikgu kan. Okey, tak apa. Apa kata kita tanya murid-murid kita yang sedang menonton atau yang ada dengan kita hari ini, cikgu. Boleh? Aku boleh. Okey, saya nak tanya, selain daripada alat penyaman udara, apakah alatan lain di rumah yang menggunakan sistem kawalan tertutup? Selain daripada alat pendingin hawa, apa lagi yang ada di rumah? Tengok sekeliling kat dinding. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Okey. Hadi. Hadi lagi sekali. Yeah, Hadi ni kalau bagi markah, banyak markah dia hari ini. Banyak markah dia. Silakan Hadi. Okey, yang saya tahu serika elektrik, mesin pemanas dan pendingin air, dan akhir sekali telefon pintar. Okey, telefon pintar. Jadi alatan-alatan yang dekat dengan dia lah, dekat dengan dia yang dia pernah gunakan. Okey, jadi untuk kita lebih faham tentang aplikasi kawalan sistem tertutup, cikgu ada sediakan satu video lah. Jadi boleh kita saksikanlah sama-sama video ni. Okey, sebelum tu cikgu, kita berehat seketika dan kita tinggalkan anda dengan paparan visual ini. Kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Okay.
KPM. Tahukah anda, kaedah sistem kawalan klasik dikembangkan di Bell Laboratory oleh jurutera fizik, elektrik dan komunikasi Amerika Harry Nyquist. Beliau turut memberi sumbangan dalam teori dan praktikal asas kepada telekomunikasi. Baiklah, kita bertemu lagi dalam Teroka Didik TV KPM. Cikgu, masih steady, cikgu? Okey. Okey. Okey, Mohsin. Ah, ya, cikgu. Tadi Mohsin mengatakan yang Mohsin terpaksa jarang-jaranglah onkan pendingin udara di rumah. Sebabnya bil elektrik yang tinggi. Okey, sebenarnya Mohsin, teknologi sistem kawalan tertutup ni telah diguna pada semua diguna pada semua alat penyaman pendingin udara. Okey, jadi kawalan suap balik tu telah dapat menjimatkanlah penggunaan tenaga elektrik. Jadi sebenarnya tak perlulah mesti risaulah untuk on telecon. Beruntungnya saya datang kelas pada hari ini. Inilah pelajaran yang saya dapat terokai hari ini. Okay. Lepas ni memang hari-hari saya buka penghawa dingin, cikgu. Okey, cikgu. Okey, baiklah, seterusnya saya akan membawa pelajar-pelajar di luar sana untuk kita meneroka operasi dalam sistem kawalan. Okay. Tadi kita dah belajar tiga prinsip, cikgu, kan? Ya, betul. Prinsip kawalan terbuka, tertutup dan yang pertama sekali tadi input, output. Proses dan output. Ya. Okay. Sekarang ni kita beralih ke operasi dalam sistem kawalan. Silakan, cikgu. Okey. Jadi kalau dalam jadi sistem kawalan ni, cikgu, tadi kita telah belajar tentang prinsip, ya. So sekarang ni mari kita lihat tentang operasi. Okey, operasi ni ialah bagaimana cara sistem tersebut dikendalikan, Okey, jadi kalau contohnya kalau kita bagi satu input pada dia, okey, macam mana dia bertindak? Begitu. Cikgu, saya ada soalan. Okey. Adakah operasi sistem kawalan ni sama maksud dengan cara ia bekerja atau kita kendalikannya? Okey, macam saya katakan tadi, okey. Dia sebenarnya adalah sama, maksudnya apabila kita bagi masukan pada dia, tindakan daripada masukan yang kita bagi itu dia akan proses. Jadi itulah yang menentukan cara dia beroperasi. Dikendalikan. Ya. Sama je lah, kan, cikgu? Ya, sama saja. Okey. Jadi kalau rujuk kepada slide yang telah cikgu sediakan, okey, operasi sistem kawalan ada tiga, Ada tiga operasi sistem kawalan, iaitu operasi yang pertama iaitu kawalan manual. Operasi dua, kawalan semi automatik. Okey. Operasi tiga, kawalan automatik. Okey, jadi untuk operasi yang pertama, iaitu operasi satu, kawalan manual. Operasi satu, kawalan manual. Okey. Apakah operasi kawalan manual ni? Okey. Kawalan manual ni sebenarnya ia menggunakan tenaga manusia sepenuhnya, untuk mengendalikannya. Jadi tenaga manusia di sini, penglibatan tenaga manusia diperlukanlah untuk melengkapkan atau melaksanakan sesuatu kerja. Okey, cikgu, saya ada soalan. Tadi cikgu kata memerlukan tenaga manusia, kan, cikgu, kan? Ya. Adakah hasil atau kualiti kerja yang menggunakan kawalan manual ni bergantung sepenuhnya pada kemahiran manusia je? Ya, saya setuju dengan kenyataan Mohsin tu. Okey, sebenarnya kalau kita lihat apabila melibatkan penggunaan tenaga manusia sepenuhnya, bergantung kepada manusia itu sendirilah untuk menilai hasil keluaran atau kerja yang dihasilkan. Itu dia. Baiklah, kalau saya dah tanya cikgu, saya mesti kena tanya kawan-kawan kita dekat rumah, betul? Okey, saya ada satu soalan, cikgu. Okey. Apa kata kalau kita tanya murid, bagaimana kendalian alat pencuci pakaian? Silakan.
Siapa nak jawab? Angkat tangan. Okey. Zikri. Ya, Zikri. Kita ada Zikri. Ha, silakan. Kali pertama Zikri. Silakan Zikri. Air dan sabun ke penutup dan masukkan pakaian ke dalam bekas pencuci lalu tutup semula. Putarkan batang pemutar mengikut arah jam. Putaran tersebut menyebabkan kotoran keluar di fabric baju. Lakukan putaran selepas 30 kali putaran. Keluarkan baju, kemudian bilas dan jemur di tempat yang panas. Okey, okay, terima kasih Zikri. Betul cikgu? Ya, ya betul. Ya, kalau kita lihat kepada slide yang telah saya sediakan, okey, iaitu alat pencuci kawalan manual Alat pencuci kawalan manual. Okey, kelebihannya kalau kita lihat di situ ialah dia murah Murah kerana ia menggunakan bahan binaannya mudah diperolehi untuk membinanya lah. Okey, seterusnya ia mudah dikendalikan kerana ia tidak memerlukan arahan yang kompleks Arahan yang kompleks. Kemudian yang ketiga, teknik binaannya mudah kerana menggunakan komponen-komponen asas saja. Itu kelebihan dia pula cikgu kan? Okey, kelemahannya pula ialah ia menggunakan tenaga manusia sepenuhnya. Jadi manusia ni dia mudah lesu jika kita gunakan dalam tempoh masa lamalah. Tapi itu okey lagi cikgu kalau dulu tepi sungai dengan papan tu cikgu kan? Bayangkan nak cuci kau ini yang banyak saya biasa tengok dalam cerita Piramli cikgu. Dulu kan. Okey. Jadi okey, kelemahan yang kedua ialah tahap kebersihan ataupun kualitilah. Kualitinya rendah kerana ia dia bergantung kepada kita lah. Kendali. Kita manusia. Kita nak berapa kali kita nak basuh dalam kes ni alat pencuci kawalan manual ni, berapa kali kita nak cuci supaya dia jadi lebih bersih. Maksudnya kalau baju tu kotor cikgu, lagi lamalah kita nak kena pusing cikgu betul. Kan. Kat situ itu pun jadi lesu, betul cikgu. Yang ketiga, lemah yang ketiga ialah dari segi had muatan. Okey, jadi ia bergantung kepada jenis pakaian juga. Kalau macam alat ni kita tak boleh nak masukkan selimut lah kan. Betul. Besar tak sesuai. Kena bawa pergi sungai. Sungai. Pada old school. Okey. Baiklah cikgu, saya ada satu lagi soalan untuk untik pun boleh cikgu. Untuk pelajar-pelajar murid-murid kita di rumah. Soalannya, okey, apakah alatan lain di rumah yang menggunakan operasi manual sistem kawalan ini? Apa peralatan lain di rumah yang menggunakan sistem operasi kawalan? Siapa nak jawab? Angkat tangan macam biasa. Okey, saya boleh jawab. Siapa tu? Amar. Silakan Amar. Antaranya ialah mesin pengadun dough ketika kita membancuh tepung adunan kek. Terusnya mesin pemarut kelapa. Jika kita memarut kelapa. Mesin pemarut. Terima kasih. Okey, mesin sebabkan pelajar saya ni daripada daerah Rembau. Jadi Rembau Negeri Sembilan ni dia banyak gunakan santan santan nak buat rendang kan? Buat lemang. Jadi mesin parut kelapa tu menjadi satu barang yang mesti ada kat rumah lah. Mesti ada dekat setiap rumah. jadi dia tahu. Okey. Faham? Okey. Cikgu juga ada sediakan satu video video. Rajin, cikgu. Banyak video hari ini cikgu. Itulah, memang saya sediakan video untuk kita lebih dapat fahamlah macam mana operasi kawalan manual. Jadi kita saksikanlah video ni. Saksikanlah. Okey, itu dia video kita dah tengok tadi. Jadi pemahaman kita lebih mendalamlah cikgu. Okey, kemudian kita ada operasi kawalan semi automatic yang tadi cikgu. Kita ada automatic, manual tadi manual. Semi automatic dan automatic. Dan sekarang kita semi automatic. Okey. Silakan cikgu. Okey, untuk kawalan semi automatic kalau rujuk kepada slide yang cikgu sediakan. Okey, operasi kawalan semi automatic ni merupakan gabungan antara sistem manual dan juga sistem automatik. Okey, fungsinya bermula dengan sentuhan atau gerakan tangan daripada manusia lah, diikuti dengan operasi automatik. Okey, jadi kalau kita tengok contoh contoh yang paling paling dekat lah, paling dekat di rumah kita ialah
Mesin pencuci baju. Baju. Okey. Mesin basuh cikgu ya. Mesin basuh. Saya nak tanya cikgu, kawalan semi automatic ni sama ke macam pada mesin basuh baju semi automatic? Ya, sama. Sama juga. Okey, sama. Nama pun mesin basuh semi automatic. Jadi dia punya operasi dia lebih kurang sama saja. Sudah terang sahaja. Lagi bersuluh. Ya, betul. Okey, kalau kita tengok apa cara operasi mesin basuh semi automatic ni. Mm-hmm. Okey, mesin basuh semi automatic ni dia ada dua bahagian. Mm-hmm. Bahagian pencuci dan bahagian untuk mengering. Okey, jadi kalau kita nak cuci pakaian kita, kita masukkan pakaian kita dekat bahagian untuk mencuci. Okey, jadi kita set dia punya masa. Cukup masa dia beroperasi, jadi kita keluarkan pakaian yang telah dicuci tu. Pakaian tu masih basah lagi. Jadi kita letak dekat bahagian pengering sebelah dia. Sebelah dia. Jadi pengering tu pun kita set juga pemasa, nanti akan putar, dia akan kering, akan pisahkan air daripada baju yang basah tu. Jadi bila dah berhenti pengering tu, kita ambil, kita jemurlah dekat tempat panas. Sedailah kan. Okey cikgu. Cikgu dah bagi penerangan. Sekarang okay. Ni saya pula bukan nak bagi penerangan, saya nak tanya soalan kepada murid-murid di rumah. Okey, apakah alatan lain di rumah ataupun yang mungkin anda pernah gunakan yang menggunakan operasi kawalan semi automatic? Yang ada di rumah, jangan rumah jiran sebelah, rumah anda. Siapa nak jawab? Angkat tangan macam biasa. Natasha. Silakan. Okey. Kawalan semi automatic yang pernah saya lihat ataupun saya pernah menggunakannya, mesin pelekat penutup plastik yang digunakan untuk melekatkan penutup minuman, contohnya yang ada di T-Life ataupun Co-Block. Yang kedua adalah mesin laminate untuk laminate dokumen menggunakan plastik bersinar. Terima kasih. Betul. Terima kasih Natasha. Okey, betul. Macam biasa cikgu. Okey. Jadi sebelum kita okey, cikgu ada sediakan videolah. Uh-huh. Tapi sebelum kita tengok video tu, okey, sebenarnya mesin kawalan semi automatic ni dia ada kelebihannya ialah kita kurang menggunakan tenaga dan jimatkan masa kita. Uh-huh. Namun kelemahannya ialah manusia masih diperlukan lagilah untuk melengkapkan operasi sistem tersebut. Okey, jadi untuk lebih penerangan tentang operasi sistem kawalan, maka sekali lagi saya cikgu ada sediakan video juga lah. Boleh saksikan video yang cikgu sediakan ini. Silakan. Dia sistem kawalan semi automatic ya cikgu. Okey, tadi kita dah ada manual, semi automatic. Dan sekarang cikgu mestilah automatic. Betul. Okey. Okey, untuk operasi yang ketiga itu kawalan automatic. Mm-hmm. Okey, jadi kalau kita lihat kawalan automatic tu ialah dia tidak memerlukan tenaga manusia sepenuhnya, Tetapi okey, pengguna perlu mengaktifkan sahaja. Dan selebihnya dia akan dikendalikan oleh mesin secara automatik mengikut pelarasan atau program yang kita telah tetapkan. Baiklah cikgu, mesin basuh juga ada yang jenis automatik. Maka adakah juga ia menggunakan kawalan automatik? Nama pun mesin basuh automatik. Sama je. Jadi contoh yang paling mudahlah yang untuk kita terangkan berkaitan dengan sistem kawalan automatik ni. Okey, jadi kita boleh tanya pelajar kita. Mm-hmm. Bagaimana kawalan mesin basuh automatik? Okey, ada yang nak jawab? Saya nak tanya. Bagaimana kendalian mesin basuh automatik ini? Mungkin ramai murid-murid di luar pernah ada pengalaman menggunakannya. Yalah, tolong mak dekat rumah kan? Siapa nak jawab? Naim. Naim. Silakan Naim. Silakan. Mula-mula buka penutup, kemudian masukkan baju dan bahan pencuci. Seterusnya, tetapkan program mesin seperti masa mencuci, bilangan membilas dan masa mengering. Lepas itu, tutup penutup dan tekan butang start untuk mulakan operasi pencucian. Setelah proses mencuci tamat, keluarkan baju yang telah kering dan jemur di tempat yang sesuai. Okey, terima kasih Naim. Ya, terima kasih Naim, jawapan yang tepat sekali. Jawapan tepat sekali. Okey, jadi kalau kita dengar tadi daripada jawapan daripada Naim, murid saya, okey. Dia kata kita perlu tetapkan, maksudnya kita kena program dahulu mesin basuh automatik ni.
Okey, jadi okey. Jadi kalau kita lihat kelebihan sistem kalau automatic ialah ia boleh beroperasi mengikut kehendak atau arahan daripada pengguna. Jadi kita kena programlah untuk mengikut apa kehendak kita. Kemudian ia menjimatkan masa. Okey. Okay. Kelemahan saya tahu cikgu. Ya. Kalau kelemahan sebab dia automatic cikgu kan. Dia harga agak mahal lah cikgu. Harga agak mahal dan atau cara program yang rumit. Ya, betul. Itu adalah kelemahan dia cikgu. Okey, jadi okey. Okey. Untuk sekali lagi lah. Sekali lagi untuk video yang lebih faham. Ya, untuk lebih faham, jadi cikgu ada sediakan satu video ni untuk jadi boleh sama-sama lah kita lihat video. Jom sama-sama kita saksikan. KPM. Tahukah anda, robot ialah mesin yang boleh diuruskan oleh komputer dan mampu melakukan tindakan yang kompleks secara automatik. Robot boleh dipandu oleh alat kawalan luaran atau kawalan mungkin tertanam di dalamnya. Baiklah, kita bertemu kembali di Teroka Didik TV KPM. Tapi sayangnya, kita dah ada di penghujung rancangan. Yeah. Baiklah, cikgu. Sebagai penutupnya, cikgu, mungkin kita boleh tanya murid-murid kita. Ha, dua rumusan, dua oranglah cikgu kan? Untuk bagi rumusan hari ini. Apa yang anda belajar? Apa yang anda catat tadi? Okey, silakan. Siapa nak cuba? Okey. Angkat tangan. Hadi. Hadi. Silakan Hadi. Hadi telah angkat tangan. Silakan Hadi. Rumusan yang saya pelajari hari ini ialah kami dapat mengenal pasti tiga prinsip dan tiga operasi sistem kawalan. Selain itu, kami juga dapat mengenali prinsip satu iaitu input. Prinsip kedua ialah sistem kawalan terbuka dan prinsip ketiga ialah sistem kawalan tertutup. Terima kasih Hadi. Terima kasih Hadi. Jawapan yang full mark, markah penuh. Hadi ni rajin ni, kita boleh panggil markah penuh pada dia. Okey, okey. Lepas ni boleh dapatkan hadiah dekat cikgu ya. Okey, murid seterusnya. Okey. Ada yang nak cuba tadi ada angkat tangan? Zikri. Zikri. Okey, Zikri, silakan Zikri. Kami boleh mengenal pasti produk-produk sedia ada di rumah yang menggunakan operasi kawalan manual, operasi kawalan semi automatik dan operasi kawalan automatik. Terima kasih. Betul. Terima kasih Zikri. Tiga operasi Okey, mungkin lagi seorang lagi cikgu? Okey, seorang cikgu. Seorang lagi? Okey, seorang lagi. Siapa? Apa-apa saja. Rumusan. Siapa nak jawab? Okey, saya berjawab cikgu. Okey, Amar, silakan Amar. Amar, silakan Amar. Okey. Kami boleh menerangkan prinsip iaitu prinsip input, proses output dan input. Prinsip kedua ialah sistem kawalan terbuka dan sistem Terima kasih Amar. Terima kasih kerana mencuba. Bagus. Terima kasih. Sikap inilah kita nak. Betul. Mereka betul-betul orang kata apa? Fokus terhadap pembelajaran kita pada hari ini. Okey cikgu. Mungkin cikgu kita berterima kasihlah kepada pelajar-pelajar kita yang ada bersama kita pada hari ini kerana mereka bersemangat cikgu dengan kita daripada awal sampailah ke hujung penghujung rancangan ni bersemangat jawab soalan sertai kita dalam kita punya aktiviti hari ini. Aktiviti hari ini sangat menyeronokkan cikgu. Okey. Cikgu, tadi saya dah nampak barang-barang cikgu kan. Ada yang cikgu dah terangkan macam jack kereta ni cikgu. Yang ni apa pula cikgu? Saya nampak macam ada wire, ada
Okey. Kontrol ada macam kaki ni cikgu. Ha, kalau yang alat di ujung sekali tu ialah robot soccer eh. Robot? Robot soccer alat yang robot yang boleh kita kawal untuk main bola lah. Boleh on ke cikgu ni? Dia oh, tak ada bateri. Okey, okay, tak apa. Untuk paparan kawan-kawan di rumah. Okey. Okey, kemudian ini pula apa cikgu? Okey, alat ni alat untuk kita binding lah. Untuk binding dokumen. Biasa ni kalau nak buat assignment, nak buat apa ni, kerja-kerja file ke apa, memang menggunakan inilah cikgu kan. Dan yang hujung sekali tu cikgu, nampak macam robotik sikit cikgu. Okay, ini sekali lagi ni dia visualizer lah. Macam kalau saya mengajar mata pelajaran cipta, kadang-kadang saya perlu melukis eh. Jadi inilah visualizer ni digunakan untuk kita capture lah apa yang kita buat tu. Jadi tambahan pula sekarang ni kan pembelajaran cara PDPR. Jadi alat ni sangat membantu. Okey, saya dengar cikgu dah ada orang kata apa? Studio sendiri dekat rumah. Lepas ni kita yang pergi rumah cikgu boleh cikgu. Insya-Allah boleh. Apa lagi yang ada dekat studio cikgu tu cikgu untuk PDPR ni? Maksudnya saya insya-Allah lah saya mencuba pelbagailah, mempelbagaikan teknik pengajaran saya untuk pelajar-pelajar saya lah, supaya mereka lebih tertarik untuk masuk ke kelas PDPR. Ini yang saya kagum dengan guru-guru zaman PDPR ni. Sebab apa? Mereka sentiasa mencari inisiatif ataupun langkah-langkah untuk menyampaikan pembelajaran dengan lengkap. Cikgu keluarkan duit sendiri cikgu kan? Itulah pengorbanan cikgu. Okey, mungkin cikgu, cikgu boleh buat rumusan cikgu. Tadi pelajar-pelajar kita dah buat rumusan. Mungkin rumusan daripada cikgu sendiri. Silakan cikgu. Okey, baiklah. Terima kasih Muhsin. Okey, sebagai rumusan pembelajaran kita pada hari ini. Okey, jadi adalah dihasratkan kepada murid-murid reka cipta cikgu ataupun bukan reka cipta di luar sana. Okey, apabila anda melihat lampu isyarat atau menaiki lift dan juga menggunakan produk pengguna, jadi anda boleh dapat satu gambaran lah apakah prinsip atau operasi yang digunakan dalam produk tersebut. Okey, jadi kita perlu tahu tanpa sistem kawalan yang baik, ya, mungkin mungkin kita tak dapat menikmati kehidupan yang selesa sekarang ni lah. Mungkin akan membantutkan perkembangan teknologi kita. Jadi kita harus menghargai jasa-jasa para pereka cipta lah, terutama yang mereka cipta sistem kawalan ni, supaya dia akan terus dapat memberi keselesaan kepada kehidupan kita. Okey, itu dia, kena sentiasa menghargai. Itu kuncinya. Baiklah Cikgu Muhammad Ramdan. Terima kasih kerana sudi bersama dengan saya selama satu jam dan juga murid-murid di rumah yang turut serta bersama dengan saya di Teroka Didik TV KPM. Saya mengucapkan terima kasih. Cikgu, bersempena dengan bulan kebangsaan ni cikgu. Elok sekiranya kita berpantun. Ya, boleh. Boleh cikgu. Boleh, tak ada masalah. Sebab semangat kemerdekaan kita tu membara-bara ke. Saya jual cikgu. Boleh. Saya jual dulu cikgu. Okey. Bismillah. Anak muda memakai tanjak, memikat hati, gadis rupawan. Gadis tak ada, saya macam nilah cikgu. Gadis rupawan. Kalau cikgu orang yang bijak, apakah tema Hari Kebangsaan? Okeylah. Saya beli. Beli. Saya beli pantun tu. RM50 cikgu. Okey, dengar kamu sen eh. Okey. Okey, jadi berjalan ke pekan seorang diri. Seorang diri. Hajat di hati membeli kuih lepat. Dua. Okey. Malaysia prihatin tema diberi. Okay, sambutan Hari Kebangsaan kali ke-64. Ya, betul. Okey, tak apa cikgu. Saya nak jual lagi. Boleh cikgu? Giliran saya lah pula jual. Okey cikgu. Silakan cikgu. Okey, saya nak jual kepada Muhsin pula. Okey, silakan. Okey, dengarkan Muhsin. Okey. Duduk termenung di tepi paya. Melayan hati yang sedang lara. Kita sebagai rakyat Malaysia. Apakah sumbangan kita untuk negara? Saya jawab cikgu. Okey. Terbang silakan. Indah si rama-rama, singgah berehat di hujung dahan. Negara kita tanggungjawab bersama, bersatu hati menuju kejayaan. Itu dia. Terima kasih. Sehingga kita berjumpa lagi dalam Teroka Didik TV KPM. Bye-bye. Didik TV KPM.